Hi guys, welcome to today's video. And it goes a little something like hari nak buat reaction NabilaRazali feat MKK-Clique PeluangKedua. So, yeah. Okay, I'm not a fan of NabilaRazali, tapi aku sumpah suka dia punya lagu Peluang Kedua ni. Lagi part intro dia yang macam sepi. You know what I mean? The way dia nyanyi lagu tu kan, penuh dengan feel, tau tak? The intro part dia tu pun dah rasa macam kecewanya suara dia, macam seseorang yang sangat-sangat kecewa sampai terdiam tak nak buat apa. So the way dia nyanyi macam tu, menunjukkan macam tu. So daripada orang tu tak sedih, terus boleh jadi sedih, which is aku. Aku dah boleh agak yang maybe boyfriend dia meninggal ataupun break up ke. Dia ya. Jangan emosi. Sebab lagu ni sedih. MK. Saya ada surat ni. Sekejap. Oh, okay. Kenapa ada baju? Macam ada baju lelaki dekat situ. Kita baju MK. Oh, NabilaRazali suka pada belakang. Ini bukan baju tadi ke? Aku macam apa? Macam detektif kan? Real detection. Macam mati tu. Omel lah MK. Cute. MK 3%. Oh, tak nak balik. Sumpah dia sama. I'm not a fan of him, but she want attention. Oh. Rasa nak? Jom. Kenapa dia masuk kembali ni? Dia ubah fikiran. Maaf aku terluka, hilang kata bermakna, hilang di depan mata, hilang begitu saja. Bintang sudah kukir, janji sudah kemungkir, walau di dalam luka kau wajar. Okay, sebelum ni aku kan dah tak suka, tapi
not that enjoy dengan lagu-lagu MK. Kira bukan genre aku lah, so aku tak minat sangat MK punya lagu, dan MK tak berapa minat. But this song super changekan perspektif aku. Eh, dah lagu tadi. Eh, jangan buat. Sekejap, aku rasa dia accident. Kenapa lagu ni macam ni? Dia accident tu. Kenapa nak bila nangis? Tapi dia nak kena panggil. Aku baru nak touching tadi, lepas tu mak aku call pula. Nampak tak? Dia punya apa? Bukan kesusahan, dia punya apa? Disadvantage. Kelemahan. Kalau kita record video menggunakan telefon, orang akan call kita. Aku pula nak buat don't disturb tadi. But it's okay, sambung. Ush, dia lagi sikit-sikit. Oh, second chance. Kita fails. Suka. Oh, ada lagi eh? Panjang ni. Cantik lah. Oh, MK mati. Weh, perasan tak cara Nabila Razali pakai tudung? Cantik lah. Siapa yang dandankan dia? Cantik. Co-sponsor, bye. Okay, overall the video was good. Seriously suka dengan rumah dia, tempat dia, kereta dia. Tengok kereta MK, sumpah cantik gila. Alamak, lambat pula. Nabila Razali punya acting super duper good. Buatkan orang rasa sedih juga. Eh, lagu tu pun dah sedih sebenarnya. Tapi kan, my friend kata lagu tu tak sedih langsung. Maybe dia depends on people kot. On people feelings, faham tak? Macam ada certain orang yang dengar lagu tu and faham makna-makna dia, terus macam, eh sedihnya lagu ni. Macam tu. Tapi maybe ada certain people yang macam dengar macam, apa yang sedihnya, faham tak? Sebab lagu ni quite santai je, not that sad, faham tak? Bukan ni lagu yang macam sedih. Faham tak? Intonation dia macam santai je. Tapi kalau betul-betul faham makna lirik dia, memang macam peluang kedua, we need second chance. Macam tu lah. MK, okay, kita komen pasal MK pula. MK daripada sebelum ni aku tak minat. Tak suka and bukan, ayolah tak suka lah. And pelik kenapa perempuan macam fangirling dia sangat kan. Tapi in this video aku macam aku macam faham lah kenapa diorang fangirling dekat MK. He's good looking lah. Nampak tak blushing ni? Okay, I think that's all from me. 7 reaction reaction music video peluang kedua official music video. So korang boleh tengok support music video diorang and tengok dekat official YouTube diorang supaya naikkan lagi views diorang. 4 million in 4 days we. Lagu mak ni yang boleh buat macam tu. So maybe gabungan Nabila Razali dengan MK je yang mampu buat macam tu. And by the way, aku macam quite kesian dengan Nabila Razali sebab dia dapat banyak kecaman kan. Macam viewers dia banyak ni pun, dekat Twitter ada orang kecam kata orang klik nak tengok sebab tengok MK je, bukan nak tengok Nabila Razali.
that is so harsh. Faham tak? Faham tak lagu ni daripada Nabila Razali, and then bila music video keluar baru fit dengan MKK-Clique. But please lah jangan cakap macam tu walaupun kau memang buka sebab nak tengok MK je. Faham tak? Macam benda tu very hurtful tau. Dia Nabila macam sedaya upaya work hard untuk dia punya music video, lagu and so on. But overall, walaupun dia kena kecam macam mana pun, perasan tak Allah turunkan rezeki dekat dia banyak. Contohnya ni, 4 million in 4 days. Lepas tu, banyak lagi lah. Dia sekarang kan dah banyak berlakon. I'm sure Nabila Razali akan banyak lagi benda-benda bagus untuk dia akan datang. Sebab dia sangatlah seorang selebriti yang penyabar. Dia kena kecam daripada zaman AF kot. So yeah, congratulations Nabila Razali and MKK-Clique, and good luck for your another song, for your upcoming song ke apa ke. That's all from me. Thank you for watching. Bye.